Tuan-tuan dan puan-puan, Sarawak bukan penumpang dan kami pemilik sah persekutuan ini. Jadi, itu yang selalu dimainkan di bibir anak Sarawak dan Sabah. Mahkamah Sarawak dan Sabah perlu terus menuntut pelaksanaan sebenarnya MA63 walaupun sudah lebih 60 tahun dalam Malaysia. Saudara-saudari sekalian, eh? 60 tahun itu adalah satu tempoh yang begitu panjang tapi persoalannya kenapa janji dalam Malaysia agreement 1963 ini masih belum ditunaikan belum tertunai sepenuhnya kita tidak menyertai Malaysia sebagai negeri bawahan ya, kita bergabung sebagai rakan setara bukan jajahan, bukan penerima esan perkara 1 hingga 20 Sabah Pakar 1 hingga 18 Sarawak bukan simbolik ya. Ia kontrak persekutuan. Tetapi lihatlah hari ini. Hak kawalan immigration, pendidikan, hasil minyak dan gas semuanya masih ditaksir mengikut taksiran Putrajaya bukan tafsiran Borneo. Saya ingin bertegas ni, tegaskan. Kerajaan Kerajaan tidak boleh lagi bersedia di bawah sebalik alasan proses perundangan atau kajian lanjut. Setiap kali kita minta hak jawapan yang diberi hanyalah janji politik, bukan tindakan dasar. MA63 bukan lagi agenda perbincangan, ia agenda pemulihan kuasa negeri. Sarawak tidak lagi akan tunduk kepada tafsiran sebelah pihak ya, ataupun Sabah kalau persekutuan uh, gagal menghormati perjanjian ini maka persekutuanlah yang mencabuli asas pembentukan Malaysia jadi isunya sekarang ini isu kedua yang saya ingin nak ketengahkan eh. penghargaan hasil minyak dan gas antara kerajaan persekutuan dengan negeri Sarawak uh, masih menjadi pertikaian apakah pendirian kita tegas eh? Um, ini bukan soal ekonomi semata-mata. Ini soal meruah dan kedaulatan negeri Sarawak menyumbang lebih kepada 35% hasil minyak negara. Tetapi apa yang kita dapat? Royalty masih 5% itu pun dengan syarat dan kawalan syarikat milik pusat. Kita menuntut bukan untuk bermegah tapi untuk membangunkan tanah kita sendiri selama puluhan tahun Sarawak menjadi sumber tenaga negara tetapi sekolah luar bandar kita masih beratap zinc, jalan masih berlubang, hospital masih berkurangan doktor sebagainya. Ini juga berlaku di negeri Sabah. Ya. Eh? Sebab itu Sabah sekarang ini dalam perihal raya yang akan datang ini banyak kedengaran. Eh? MA 63, keputusan 40% daripada hasil cukai sebagainya. Menjadi isu politik, menjadi isu kempen sekarang ini. Jadi jawapan-jawapannya diberi oleh PMX itu kadang-kadang tidak begitu jelas ya, eh? untuk rakyatnya. Eh kerjaan kerjaan persetujuan mesti faham ini bukan permintaan ini hak yang sah patronas perlu tunduk kepada ordinans pelembungan minyak dan gas Sarawak kalau di Sarawak bukan sebaliknya dan jika Putrajaya enggan menghormati undang-undang negeri maka Sarawak berhak menilai semula struktur penjanjian ekonomi dengan persetujuan kita tidak menentang Malaysia. Kena ingat, tuan-tuan eh, dan puan-puan, kita sayang Malaysia ni sebab ini adalah satu entiti di mana kita dah ramai lahir di negeri ini. Kita membangun, memperjuangkan segala bentuk eh, untuk maju ke Malaysia. As a, whole, eh. As a whole. Tapi kita menentang ke kezaliman ekonomi terhadap Borneo. Jadi banyak banyakkah projek pembangunan di Sarawak tertangguh akibat birokrasi persekutuan? Apakah reformasi yang diperlukan? Itu soalan bermain di lidah anak-anak Sabah dan Sarawak. Inilah penyakit paling kronik dalam sistem pentadbiran pusat, birokrasi tanpa akal. Projek dilulus di atas kertas tapi gagal di lapangan kerana setiap kelulusan mesti menunggu cop putrajaya. Pusat sering bercakap tentang Medani, tapi bila sampai ke Sarawak, ia jadi Madan. Hmm. Orang kata kalau Iban cakap, nadai. Eh? Semuanya perlahan, semuanya disekat oleh persedia. Kita mahu decentralization, decentralization of implementation of power. Sarawak mesti ada kuasa penuh begitu juga Sabah untuk melulus dan menguruskan projek infrastruktur komunikasi, komunikasi dan tenaga tanpa menunggu syarat, isyarat eh, dari Kementerian Pusat. Kita tidak perlu lagi budaya Kuala Lumpur tahu semua. Sarawak tahu apa yang Sarawak perlu, perlukan. Dan kita mereka dan jika mereka di Putrajaya tidak bersedia untuk mempercepatkan pelaksanaan projek di Borneo, maka apa yang kita perlu lakukan? Mereka tidak layak lagi bercakap tentang keadilan wilayah. Tuan-tuan dan puan-puan, eh, sekarang ini kita uh, menuju ke arah digital economy. Apakah kedudukan Sarawak dalam konteks ini dan kenapa anda kita menekankan autonomi digital? Tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari sekalian yang saya hormati ya eh, yang uh, mengikuti a uh, saya saya baik pun uh, pencerahan saya mengenai tiga-tiga isu eh, yang di atas ya. Eh. Kuasa digital adalah kuasa ekonomi baru. Jika kita terus bergantung pada dasar telekomunikasi pusat, kita akan kekal 10 tahun di belakang. Sarawak mempunyai kepuayaan teknikal dan sumber dan dari satelit mesat hingga jaringan SES tetapi kita perlukan lesen, kelulusan dan konsen dari agensi pusat. Ini menjeratkan inovasi dan menghalangkan pelaburan tempatan. Kita mahu autonomi digital penuh. Sarawak mesti berhak melesen, membangunkan dan mengawal selia rangkaian jalur lebar, pusat data dan AI, ekosistem sendiri. Ini bukan soal teknologi, ini soal kebebasan ekonomi. Kerjaan persekutuan mesti berhak berhenti menganggap Sarawak atau Sabah sebagai pengguna dasar kita mahu jadi pembentuk dasar digital kita sendiri jika Borneo ingin menjadi hub digital Asia Tenggara biarlah ia ia dibentuk oleh anak Borneo itu sendiri bukan dikawal oleh pejabat di Putrajaya Tuan-tuan dan puan-puan saudara-saudari sekalian eh? Malaysia hanya boleh kukuh jika asasnya seimbang Sarawak Sabah bukan lagi wilayah pinggiran kami adalah separuh daripada Malaysia bukan setengah undi dalam parlimen. Kita tidak mahu derhaka kepada persekutuan tapi kita tidak akan lagi taat kepada ketidakadilan. Autonomi bukan ancaman. Ia hak dan hak yang tidak dihormati akan menjadi sebab persekutuan itu retak. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sila like, share, subscribe dan komen.